Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sila buka surat 260 ayat 15. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla innaha lagha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'aw'a. Sadaqallahul azim. Kalla, tidak sekali-kali sebagaimana yang diharapkannya. Innaha lagha, sesungguhnya neraka itu apinya menjulang-julang. Ayat sebelum ini menyatakan orang yang tidak berjaya pada hari akhirat, hidup mereka merana di dalam azab Allah Subhanahu wa taala. Kemudiannya bagaimana keadaannya? Dia terfikir, yawaddul mujrimu, dia terfikir kalau boleh dia tebuskan azab itu dengan anak lelakinya, isterinya, saudaranya, keluarganya, semua sekali orang yang ada di dalam bumi ini. Kalau boleh dia berbuat, biarlah dia menjadi tebusan semuanya itu, dirinya selamat. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menyatakan, kalla, tak mungkin kamu berbuat demikian untuk menebuskan diri kamu supaya diri kamu selamat, habis orang lain hancur. Tak mungkin itu, kerana Allah Subhanahu wa taala tidak mengizinkan orang yang berdosa ini berbuat demikian. Pertama. Yang kedua, tak boleh terima akal. Tak boleh terima akal sama sekali. Bagaimana kalau kita tebus, jadi tebusan untuk menyelamatkan diri kita seorang, orang lain semuanya binasa? Kita nak duduk dengan siapa? Manusia, dia tidak boleh jadi manusia dengan perseorangan, sendirian, tetapi dia boleh hidup beramai. Itu tabiat manusia. Allah Subhanahu wa taala menjawab dengan perkataan kalla ini. Kalla satu penafian yang sangat berat. Kalla, tak mungkin, tak masuk akal. Innaha lagha, sebabnya api neraka itu menjulang-julang, besar api neraka. Jadi kalau api neraka itu besar sekali, besar sangat, bagaimana boleh manusia tebus? Kes yang besar-besar dia tak boleh tebus, tak boleh bayar, tak boleh. Tapi kalau kes kecil-kecil barangkali boleh sebelum dijatuhi hukum. Tapi setelah dijatuhi hukum, seorang tidak boleh menyelamatkan dirinya juga, dia terpaksa terima, hadapilah. Dalam mukaddimah tu dia katanya, di dunia ketika kita berhadapan dengan masalah besar dan sulit, ketika dikejar undang-undang dan pengadilan, mungkin ada jalan-jalan yang boleh diselamatkan diri. Kita boleh selamat jika kita mempunyai wang secukup yang dikehendaki. Dalam suasana orang berdosa, di lambung angan-angan, tiba-tiba kedengaran suara yang memutuskan harapan. Kalla innaha lagha. Kalla, duit pun tak ada guna. Orang yang paling disayangi pun tidak ada gunanya lagi pada ketika ini. Innaha lagha, balasan terhadap kamu api neraka yang menjulang-julang. Nazza'atan lisyawa, dia mengoyakkan kulit-kulit kepala. Lisyawa,
Nazza'atan lisyawa, satu maknanya dia mengoyak-ngoyakkan kulit kepala. Nazza'atan dia menarik, dia tarik. Neraka ini dia tarik lisyawa, untuk bakar, dia tarik untuk ditarik. Maknanya neraka ni pun dia ada yang kita sebutnya gravity. Dia ada gravity. Lisyawa, syawa ni maknanya panggang. Api neraka ini panas, dia tarik orang yang lalu dekat dengannya, yang tak masuk, tak mau masuk pun dia tarik. Nazza'atan lisyawa. Asyawa maknanya salai, panggang. Lahmun mashwi, daging panggang yang kita sedap sekali itu. Daging panggang, kabab lah, dia nak buat kabab, dia tarik, dia nak buat kabab. Napi neraka yang menjulang-julang, tidak nak buat apa. Allahu Akbar. Mengoyak kulit kepala. Tad'u man adbara wa tawalla, mereka itu juga memanggil dan menarik orang yang membelakangi dan orang yang berpaling dari kebenaran. Nazza'atan lisyawa, satu. Tad'u man adbara wa tawalla, dia makan dari sebelah atas, dari sebelah bawah. Orang yang berhadapan dengannya, yang membelakangkannya, semua sekali dia boleh tarik habis. Jadi kalau begitunya tak ada lagi pertolongan pada ketika itu. Wa jama'a fa'awa, dan yang mengumpulkan harta kekayaan lalu menyimpan harta kekayaan. Kumpul harta kekayaan sehingga menyesat, sehingga membawa seorang itu menyeleweng daripada kebenaran, salah. Tapi kumpul harta bukan mengumpulkan harta bukan satu kesalahan. Kalau tak kumpul harta, nak bayar zakat macam mana? Kumpulkan harta. Kalau tak kumpul harta, bagaimana untuk membina bangunan yang besar-besar? Mestilah kumpul harta. Tetapi dua perkara, jama'a fa'awa, dia mengumpulkan kekayaan lalu menyimpannya, dia simpan semata-mata. Awa, katanya kalla, perkataan kalla artinya tidak sekali-kali, jangan diharapkan sama sekali seluruh angan-angan itu hancur berkecai semuanya. Angan-angannya angan-angan untuk menebuskan diri. Ini bayangan. Kalau di dunia begitulah keadaannya. Angan-angan tu ada, harapan tu ada, tetapi tidak berguna lagi semua harapan. Begitukah angan-angan yang apabila sampai seorang itu ke akhirat, mempunyai angan-angan, boleh dilakukan? Tak boleh. Tapi perangai dunia akan dibawa terus ke akhirat. Kalau di dunia dia merasakan ada harapan, boleh lepas, akan sampai ke akhirat pun begitulah juga sebab satu, ataupun kalau boleh dibayangkan kedudukan di akhirat, beginilah keadaan. Perkataan laza, salah satu daripada beberapa nama neraka yang membawa arti apinya menyala-nyala, menjulang-julang. Itu maknanya laza. Nak bunyi pun sedap, tapi tak sedap bila dilihat. Api membakar, menjulang-julang, menyala-nyala. Ngeri sekali api neraka yang ditayangkan dalam ayat ini. Apinya menyala-nyala. Pernahkah kita menguji jari kita dengan jari kita di atas api yang menyala-nyala? Pernahkah? Kita tak pernah. Kita uji, striker kita panas, kita tak bunyi dia panas, kata boleh guna, boleh gosok baju. Itu saja, itu pun tak tahan. Jadi kalau api yang menyala-nyala, pernahkah kita rasa betapa panasnya api neraka itu? Tak pernah. Pernahkah kita menguji jari kita di atas api yang menyala-nyala? Tahankah badan kita dengan kepanasannya? Ia tidak hanya membakar, tetapi mencabut kulit-kulit kepala dan muka. Dua anggota yang paling mulia dan dihormati, anggota kepala dengan muka. Tak adalah benda lain boleh sentuh, jangan sentuh kepala. Tak boleh kepala, lalu tak belakang, jangan. Tapi jangan pijak kepala. Habis dah tu dia boleh tolak ansur habis. Kepala tak boleh tolak ansur sama sekali. Orang Melayu jangan. Lain-lain tak apa, dia beri habis semua sekali. Kepala tak boleh. Wah, itu dia orang Melayu. Ia tidak hanya membakar, tetapi mencabut kulit-kulit kepala dan muka. Dua anggota yang paling mulia dan dihormati. Manusia ini bermuka
dan berkepala, tetapi tidak kulit yang membalutnya lagi. Tiada kulit yang membalutnya lagi. Tak ada kulit. Kepala tak ada kulit. Tak adalah hina, paling hina sekali kepala tak ada kulit. Kalau ada kulit pun, kalau ada kulit boleh tahan sikit, tapi tak ada rambut. Ada kulit tak ada rambut, boleh tahan lagi lah. Tapi siapa kulit pun tak ada, dibakar habis dikoyak, bayangan yang diberi terlalu berat. Tad'u man adbara wa tawalla. Neraka itu memanggil orang yang berpaling ketika dunia mereka disuruh kepada hidayat Allah dan mereka bebas membelakanginya. Tetapi di akhirat yang berpaling tadah daripada hidayat itu disuruh dengan menyebut nama mereka untuk dimasukkan ke dalam neraka. Tad'u, panggil. Panggil tak boleh pergi lah, itu pun tak ada alasan nak pergi. Tidak nama sekian-sekian umpamanya, panggil, mari, bukan tempat kamu di sana, di sini tempat kamu. Mau tak mau kena pergilah juga. Bila diseru, tad'u, dia menyeru, man adbara, orang yang membelakanginya, wa tawalla, dan berpaling tadah, diserunya nama. Ketika itu dia tidak mempunyai kebebasan lagi. Dahulu mereka didakwa, lalu mereka membelakanginya dengan gaya yang cukup sombong. Dulu di dunia dulu ada pendakwah ajak untuk bertaubat, untuk kembali ke masjid dan sebagainya, tapi dia tidak peduli. Dahulu mereka didakwa, lalu mereka membelakanginya dengan gaya yang cukup sombong. Mereka tidak menyahut kerana sibuk. Dahulu mereka didakwa atau didakwah, bukan didakwa. Dahulu mereka didakwah, betul. Dahulu mereka didakwah, lalu mereka sombong. Lalu mereka membelakanginya dengan gaya hidup yang sombong. Mereka tidak menyahut kerana sibuk dengan dunia, dengan kekayaan dan pelaburan hartanya. Pada hari ini tiada keupayaan lagi untuk mengabaikan panggilan neraka dan menjadi ahlinya. Wa jama'a fa'awa, dan mereka kumpulkan kekayaan, harta, kemudian menyimpan. Apa maksudnya? Mengumpulkan harta dari segala sumber, halal dan haram, tanpa soal. Itu masalahnya. Kumpul harta yang halal sebanyak-banyak yang mungkin kita disuruh. Harta yang berada di tangan orang mukmin tidak sia-sia, walaupun banyak, walaupun sedikit, sebab dia keluar zakat, sebab dia bantu orang miskin, sebab dia bersedekah, sebab dia tak simpan, sebab dia berbelanja, maka di sana ada jaminan. Tetapi jika seorang itu mengumpul daripada segala sumber, artinya mereka tidak peduli apakah akibat daripada harta yang dikumpul daripada semua sumber. Mengumpulkan harta daripada segala sumber halal dan haram tanpa soal, kemudian menyimpan tanpa mengeluarkan zakat yang sepatutnya dikeluarkan. Sepatutnya dia keluar. Jadi kalau begitu, harta yang ada pada orang mukmin adalah harta yang berfaedah, harta yang kena pada tempatnya. Orang mukmin sepatutnya memiliki harta yang kaya raya, sehingga mereka menjadi kaya raya, bukannya orang kafir. Sebab orang kafir mereka tidak membina kehidupan orang lain, sebaliknya orang Islam yang membina. Tetapi kalau orang Islam juga tidak membina orang lain dengan harta kekayaannya, maka apakah maknanya lagi? Kalau begitu lebih baik tiada harta. Tetapi keadilan Allah Subhanahu wa taala seperti yang kita sebutkan sebelum ini, di dunia ini tidak nampak, tidak kelihatan keadilan itu. Akhirat baru nampak. Keadilan yang kita lihat di dunia ini, orang jauh daripada Allah, semakin jauh semakin kaya, semakin jauh semakin kaya. Tetapi orang mukmin semakin dekat dengan Allah, semakin miskin, semakin miskin. Ini keadilan ini dapat dilihat di akhirat, di dunia tidak. Nama-nama Allah di dunia ini semuanya kelihatan. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Wadud, Al-Karim. Ini semuanya
kita tak lihat ketika di dunia. Tapi al-adlul latif, al-latif kita dapat lihat di dunia, tapi al-adlu tidak sepenuhnya. Tidak semua. Tuhan adil dan kita percaya keadilan Allah, tapi tidak sepenuhnya kita nampak. Kemudian pengajaran dan saranan kita baca sikit. Orang kafir meminta secara mengejek-ngejek agar disegerakan penurunan hujan batu dan azab sengsara ke atas mereka, padahal tidak susah bagi Allah menurun dan menyegerakannya, kerana Dia, yakni Allah, yang memiliki tangga tempat turun naiknya malaikat. Zil Ma'arij yang kita sebutnya dahulu, nama surah ini sendiri Al-Ma'arij. Jadi Al-Ma'arij maknanya malaikat yang turun naik. Yang kedua, malaikat dan Jibril. Mengapa Jibril lain daripada malaikat? Oh, Jibril ini dia merupakan malaikat yang paling tinggi sekali, kerana dia yang menurunkan wahyu. Jadi walaupun dibezakan di sini malaikat seolah-olahnya, bila disebut Jibril itu menyamai malaikat, sama dengan malaikat, walaupun dia hanya satu Jibril, tidak banyak Jibril, satu saja, tetapi oleh kerana tugasnya besar mesti disebut secara berasingan. Malaikat dan Jibril turun naik pada tangga itu tidak merujuk kepada tempat di mana wujudnya Allah, tetapi merujuk kepada urusan yang terakhir pada para malaikat. Tempat ini merupakan tempat kemuliaan dan ketinggian. Zil Ma'arij, malaikat turun naik. Waktu dia naik ni jumpa dengan Allah ke? Tidak merujuk kepada tempat. Allah menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya bersabar atas gangguan kaumnya yang menuntut agar disegerakan azab ke atas mereka, padahal dalam ilmu Allah azab yang dituntut itu tidak lama lagi akan menimpa. Yang keempat, beberapa sifat pada hari kiamat yang membawa azab itu ialah langit menjadi cair bagaikan tembaga cair, dan kulit dan bukit bukau bagaikan bulu yang berterbangan. Setiap orang sibuk dengan urusan sendiri dan lupakan orang yang sangat dikasihinya, dan bercita-cita jika boleh orang yang dikasihinya itu menjadi tebusan untuk menyelamatkannya daripada neraka. Yang kelima, cita-cita untuk menyelamatkan diri daripada azab Allah dengan menebus orang yang paling dikasihinya itu tidak mungkin sama sekali. Ini kerana api neraka itu sangat besar, mengoyakkan kulit kepala dan mencabut tulang-tulang dari urat dan daging. Allahu Akbar. Itulah dia. Beranikah kita berhadapan dengan janji Allah yang seumpama ini kepada orang yang berdosa? Jadi kalau begitu, jalan selamatnya akan disebut kemudian illal musallin alladzina hum ala salatihim daimun. Yang seterusnya, itulah jalan keluar daripada azab sengsara dijanjikan itu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.